Sebelum kita mulakan kisah seram hari ini, kita mulakan dulu dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbil falak min syarri ma khalak wa min syarri ghasiqin iza waqab wa min syarri nafasati fil uqadah ومن شر حاسد اذا حسد Okey, hari ini Pok Din nak sampaikan satu kisah yang dikirimkan oleh seorang wanita yang mahu dikenali sebagai Kak Wan. Kisah ini berlaku baru sahaja tahun lepas, 2024, semasa beliau dan keluarganya bercuti di Terengganu, di sebuah resort tepi pantai yang terpencil di daerah Setiu. Kak Wan ceritakan, tujuan percutian tu sepatutnya untuk tenangkan fikiran, habiskan masa bersama keluarga dan rehat dari tekanan kerja. Tapi siapa sangka, percutian yang dirancang indah itu bertukar menjadi satu pengalaman hitam yang sampai ke hari ini masih menghantui hidup mereka. Kak Wan dan suaminya Azmi serta dua anak mereka, Ilham dan Aina, tiba di resort berkenaan pada petang hari Jumaat. Resort itu nampak cantik, suasana sunyi, hanya bunyi deruan ombak dan burung berkicau. Tapi dari mula melangkah ke lobi, Kak Wan dah rasa sesuatu yang tak sedap dalam hati. Tempat ni macam terlalu sunyi ni, bisik Kak Wan. Suaminya sekadar tersenyum dan kata, Eloklah tu, kan kita datang nak rehat. Mereka ditempatkan di syeli hujung sekali berdekatan hutan kecil dan jauh sedikit dari bilik tetamu lain. Dari luar, memang nampak klasik. Ada balkoni menghadap laut. Tapi, bila Kak Wan melangkah masuk, bulu roma dia terus meremang. Bau hapak macam bilik lama tak dibuka. Ilham yang berumur 10 tahun tiba-tiba bersuara. Mat, bilik ni macam ada orang duduk tadi. Saya nampak ada kasut besar bawah katil. Kak Wan terus periksa tapi tak nampak apa-apa. Azmi kata mungkin Ilham silap pandang. Tapi malam tu segalanya bermula. Pukul 2 pagi, Kak Wan terdengar bunyi orang tarik kerusi dari dapur Sheleh. Dia bangun perlahan-lahan, ingatkan suaminya. Tapi Azmi tidur lena. Dia jenguk ke dapur. Kosong. Tak ada siapa. Tapi tiba-tiba Kerusi bergerak sendiri di depan mata dia. Pantas Kak Wan percaya kursi sambil berundur. Keesokan paginya, Aina pula demam. Badan panas, mata layu. Bila Kak Wan cuba lap badan anak dia, Aina mengigau. Mak, nenek tu suruh kita keluar dari rumah dia. Dia marah, dia kata kita kacau tempat dia. Meremang bulu tengkuk Kak Wan. Azmi mula rasa tak sedap hati. Dia ajak Kak Wan dan anak-anak keluar jalan-jalan ke bandar. Tapi masa mereka keluar, Kak Wan perasan sesuatu pelik. Bila pandang cermin sisi kereta, dia nampak bayang seorang wanita tua berbaju putih berdiri di balkoni celet mereka. Balik ke celet baham tu, gangguan makin menjadi-jadi. Pintu bilik madi terbuka sendiri. Bilik jadi sejuk mencucuk tulang walau kipas dan pendingin hawa semua dah ditutup. Aina menangis panjang malam. Katanya ada suara bisik dekat telinga dia. Kak Wan nikat baca Yasin malam tu. Tapi bila sampai pada ayat tertentu, lilin yang mereka pasang tiba-tiba terpadam sendiri. Dalam gelap, Kak Wan rasa ada benda merayap di kaki dia. Sejuk dan licin. Bila ditenangkan lampu suluh, tak ada apa-apa. Tapi anak dia, Ilham, termuntah darah tiba-tiba. Pagi esoknya, mereka buat keputusan untuk balik awal. Tapi waktu check out, Resepsionis tanya Kenapa check out awal puan Belum cukup tempoh dua malam lagi Kak Wan cuma jawab Kami ada hal urgent Tapi Sebelum mereka melangkah ke kereta Pekerja tua di situ berbisik kepada Kak Wan Puan tidur celik ujung tu ya Maaflah Itu tempat lama Dulu ada nenek jaga rumah tu Dia mati terbakar Tapi katanya dia tak pernah keluar dari situ. Kak Wan terkedu. Sejak hari itu, anak-anak dia kerap demam malam, mimpi buruk dan rumah mereka sendiri pun mula rasa pelik. Bunyi guli, kerusi bergerak dan kadang-kadang bau hangit muncul entah dari mana. Kak Wan bawa keluarga buat rawatan dan ustaz yang datang mengesahkan ada benda ikut dari Terengganu. Tiba-tiba, satu malam, sewaktu mereka semua sedang menonton TV di ruang tamu, pintu dapur terhempas kuat. Azmi bangun untuk periksa, tapi bila buka saja pintu, dapur gelap, bau hangit kembali menyengat dan di celah langsih, kelihatan seolah-olah bayang tubuh bongkok berdiri membelakangi mereka. Tiba-tiba Aina menjerit, Mak, nenek tu dalam dapur, dia tengok Aina. Kak Wan segera berlari dan menarik anaknya ke bilik. Azmi azan sekuat hati. Tapi malam itu mereka tak tidur langsung. Sejak malam itu, satu demi satu perkara pelik berlaku. Tiba-tiba pinggan mangkuk pecah sendiri dalam kabinet. Bilik air berkabus walau tak digunakan. Setiap malam tepat jam 2 pagi suara tapak kaki berjalan di atas siling rumah. Puncaknya, pada satu malam Jumaat, Kak Wan sedang menunaikan solat isyak. Bila tiba-tiba, lampu bilik berkelip-kelip. Telinganya menangkap suara perlahan berbisik. Keluar dari sini. Ini bukan tempat kau. Kak Wan rebah selepas selesai memberi salam. Ustaz dipanggil sekali lagi. Selepas beberapa hari rukiah dan bacaan berterusan, barulah gangguan mula reda. Ustaz menjelaskan nenek itu tak tenang. Dia mati dalam api dan dia masih menjaga rumah yang dulunya tempat dia tinggal. Bila kalian bermalam di situ, dia anggap kamu penceroboh. Ustaz juga berpesan agar elakkan dari sebut-sebut atau ceritakan kembali tentang kejadian itu. Kerana benda itu mungkin akan kembali. Kawan aku eh, sampai sekarang dia masih bermimpi tentang wanita tua itu. Setiap kali angin laut bertiup atau bau hangit menusuk hidung, dia akan teringat kembali syelih hujung yang tak patut mereka duduki. Ambillah pengajaran. Tak semua tempat yang nampak cantik itu benar-benar kosong. Kadang-kadang kita yang menumpang. Wallahu a'lam bisawab. Jika anda ada pengalaman seram seperti Kak Wan, hantarkan kepada kami di channel ini. Insya-Allah, Pokdin akan sampaikan. Kita teruskan dengan kisah kedua. Pok Din nak sampaikan satu kisah yang dikirim oleh seorang wanita yang mahu dikenali sebagai Kak Wan. Cerita ini berlaku pada tahun 2022 ketika beliau dan rakan-rakannya bercuti ke Pulau Perhentian, Terengganu. Katanya niat asal hanya mahu tenangkan fikiran, lari sekejap dari tekanan kerja. Tapi rupanya, mereka bawa balik lebih dari sekadar kenangan. Kak Wan bersama tiga lagi rakannya, Azira, Liza dan Yana, merancang bercuti ke Pulau Perhentian pada pertengahan tahun 2022. Mereka pilih satu chalet agak terpencil, jauh sedikit dari kawasan popular sebab nak suasana yang lebih tenang, lebih privasi. Malam pertama mereka sampai, semuanya berjalan lancar. Suasana pantai waktu senja sangat cantik. Bunyi ombak menyentuh pantai dan bau laut yang menyegarkan. Tapi bila malam menjelang sesuatu yang janggal mula dirasakan oleh Kak Wan. Bilik chalet mereka sunyi, terlalu sunyi. Padahal ada beberapa lagi chalet lain di sekeliling, tapi malam tu seolah-olah hanya mereka berempat yang ada. Bila ditanya ke kaunter esoknya, staf hanya jawab dengan senyuman kelat. Kadang-kadang memang macam tu kak. Pulau ni tak ramai orang bila luar musim. Malam kedua Barulah perkara pelik betul-betul berlaku Sekitar pukul 2 pagi Kak Wan terjaga Sebab tak dengar bunyi orang berjalan laju di luar bilik Langkahnya berat Geduk, geduk, geduk Tapi bila dilihat dari tingkap Tak nampak sesiapa Tiba-tiba Dum Bunyi ketukan kuat di pintu bilik Kak Wan melompat dari katil Jantungnya berdegup kencang Dia pandang Yana yang tidur di sebelah Yana pun terjaga mereka berdua diam seketika menanti bunyi kedua. Dom. Dom. Kali ini lebih kuat. Liza dan Azira pun terjaga. Mereka semua kini berdiri menghadap pintu dalam keadaan ketakutan. Siapa tu? Tiada jawapan. Kak Wan beranikan diri buka sedikit langsi tingkap sebelah pintu dan masa itulah dia nampak seorang perempuan berkain batik lusuh berdiri membelakangi pintu Rambutnya kusut, panjang menutup wajah Berdiri kaku, tidak bergerak walau sedikit Azira terus tarik Kak Wan dari tingkap Jangan tengok lama-lama, jangan tenduh mata dia Bam, bam, bam Pintu diketuk bertalu-talu seolah-olah nak dipecahkan Liza baca ayat kursi kuat-kuat Bunyi ketukan berhenti serta-merta Dan dalam keheningan yang sangat menakutkan itu Terdengar suara serak Perlahan Bukan kau yang aku nak Yang seorang lagi itu dia hutang aku. Jantung Kak Wan hampir berhenti. Esoknya, mereka semua pakat check out. Tak tunggu lagi malam ketiga. Tapi gangguan tak berhenti di situ. Malam selepas mereka pulang ke Kuala Lumpur, Kak Wan dapat mimpi perempuan yang sama. Wajahnya hitam legam, mata merah menyala, berdiri di hujung katil. Mana dia? Mana dia? Hutang tu belum langsai. Dan Azirah, sejak pulang dari pulau tu, sering demam. Dia kata setiap malam ada yang cakar tingkap bilik dia dan bunyi perempuan menangis di luar rumah. Tiga bulan kemudian, Azira ditemui pingsan dalam bilik dengan kesan cakaran di seluruh tangan. Bila dibawa berubat, ustaz yang merawat hanya kata satu. Dia tersilap ambil. Benda tu bukan milik manusia. Dia dah cabut akar yang dia tak tahu dari mana. Rupa-rupanya, semasa di pulau perhentian, Azira jumpa satu benda pelik terselit di celah batu karang seutas gelang benang merah dengan simpulan rumit. Dia sangka ia perhiasan. Dia ambil dan simpan sebagai kenangan. Tapi itu bukan kenangan. Itu adalah pemanggil. Dan sejak hari itu, hidup Azira tak lagi tenang. Selepas kejadian Azira pingsan dan dibawa berubat, barulah segalanya terbongkar. Ustaz yang merawatnya, Ustaz Kamarudin, seorang pengamal perubatan Islam yang terkenal di sekitar Bangi, terus kata, "Dia dah bawa balik benda dari alam lain. Benda tu bukan untuk manusia sentuh, apatah lagi simpan. Kalau tak pulangkan, dia akan ikut sampai bila-bila." Azira sendiri terdiam bila ditanya tentang barang apa yang dia ambil. Tapi selepas didesak, dia buka beg tangan yang selalu dia bawa ke mana-mana. Dari satu poket kecil, dia keluarkan gelang benang merah simpul tujuh sudah lusuh dan sedikit berbau hanyir. Ni, saya jumpa kat celah batu masa snorkeling dekat perhentian, katanya dengan suara bergetar. Saya, saya rasa macam benda ni panggil saya masa tu, Ustaz Kamarudin ambil gelang tu dengan berhati-hati. Dia baca beberapa potong ayat dan tiba-tiba gelang tu terbakar perlahan macam kena percik asi. Tapi yang pelik, api tu tak keluar asap langsung dan tak berbau. Mereka dah tahu kita nak putuskan ikatan tu, kata Ustaz. Ustaz suruh semua yang pernah bersama Azira di pulau itu mandi limau, buat pendinding diri. Malam tu Azira kena tidur dalam bulatan dikelilingi tujuh batang lilin yang dibaca doa khas tapi gangguan tetap datang. Waktu tengah malam tepat jam 3.3 pagi, semua lilin padam serentak dan serentak juga Azira bangun, mata terbuka luas tapi kosong. Tangannya menggeletar, mulutnya terkumat-kamit seolah-olah bercakap dalam bahasa yang tak difahami. Ustaz cepat-cepat pegang bahu Azira dan baca ayat rukyah Azira menjerit kuat, suara dia bukan suara Azira tapi suara lelaki tua serak-serak basah. Aku takkan lepaskan dia. Dia dah pegang benda aku. Dia milik aku. Bilik tiba-tiba jadi panas Perlu mengalir dari dai semua orang walaupun kipas berpusing laju Tiba-tiba BOOM! Cermin tingkap bilik meletup sendiri Berderai pecah Bunyi macam letupan kecil Tapi tak ada apa pun yang kena cermin tu Ustaz hanya diam Tenang Dia angkat tangan Dan terus azan Allahu Akbar Allahu Akbar Ketika azan bergumandang Azirah terjatuh Badannya menggigil Air mata meleleh tapi dia tak sedar pun yang dia menangis. Esoknya, Pustad kata, benda tu takkan berhenti selagi tak dibawa balik dan dipulangkan di tempat asal. Pulau tu tempat dia. Kalau tak pulangkan di sana, dia akan ikut sampai korang semua pun dia akan ganggu. Akhirnya, mereka berempat setuju untuk kembali ke pulau perhentian. Tapi kali ini, mereka tak tinggal di Shelley yang sama. Mereka pilih untuk tinggal di resort lain lebih ramai orang dan lebih dekat dengan jeti utama. Azira hanya diam sepanjang perjalanan. Matanya sayu, wajahnya pucat. Bila ditanya pun dia hanya geling kepala. Sampai saja di pulau, mereka ditemani oleh seorang tok batin dari kampung orang asli berhampiran dikenalkan oleh ustaz. Nama tok batin tu Pak Ye. Wajahnya tua tapi tenang. Bila mereka tunjukkan lokasi snorkeling tempat Azirah jumpa gelang tu, Pak Ye terus berubah muka. Tempat ni dulu bekas tempat pembuangan. Katanya pelahan. Bukan tempat pembuangan sampah ke? Tapi tempat buang sesuatu. Rupa-rupanya menurut cerita Pak Ye, kawasan itu dahulu pernah jadi lokasi orang buang ilmu, buang saka dan buang pemujaan. Orang datang dari luar buat benda pelik-pelik di sana. Ada yang tanam barang, ada yang hanyutkan benda dalam laut. Tapi paling bahaya bila barang tu tenggelam tapi tak sempurna putus. Kalau ada manusia yang terpanggil, ambil barang tu balik, dia secara tak langsung sambung ikatan lama tu, kata Pak Ye. Dan makhluk yang menjaga barang tu akan ikut orang tu sampai dia dapat semula barang tu atau bawa tuan baru masuk dunia dia. Azirah pegang lengan Kak Wan masa tu. Dia bisik. Kalau aku tak balik, doakan aku ya. Sampai saja di tempat asal gelang tu dijumpa, Pak Ye ya suruh Azirah turun sendiri tapi dengan satu syarat. Dia mesti kembalikan barang tu di bawah air dan minta izin. Azirah turun ke laut ditemani seorang penyelam profesional yang mereka upah khas. 15 minit. 20 minit. 30 minit. Tiada tanda mereka nak naik semula. Kak Wan dah mula panik. Tapi akhirnya penyelam naik dulu. Tapi dia naik seorang. Azirah? Azirah hilang dari pandangan saya. Tiba-tiba je. Dia macam ditarik ke celah batu karang. Dan lepas tu, saya rasa macam ada yang tengok saya dari dalam air. Mereka terus panggil bantuan. Nelayan, polis marin, tapi Azirah langsung tak digumpai Langsung tak ada jejak Akhirnya pencarian dihentikan Kak Wan dan dua lagi rakannya balik ke Kuala Lumpur Dengan hati yang berat Dan malam selepas balik Kak Wan bermimpi Dalam mimpi itu Azirah duduk atas batu di tengah laut Rambut basah Menutup separuh muka Senyum Dan dia cakap Aku dah tak sakit dah aku dah balik. Sampai hari ini Kak Wan tak pernah jejak semula ke Pulau Perhentian. Malah setiap kali dia terbau bau laut yang hanyir, bulu roma dia pasti meremang. Pengajaran dari cerita ni, jangan ambil barang dari tempat yang kita tidak tahu. Alam ini ada yang nyata, ada yang gaib. Apa yang kita rasa cantik atau unik, mungkin sebenarnya adalah tanda milik dan kita hanyalah tetamu Di dunia yang kita tidak fahami Kisah ketiga hari ini Pok Din nak sampaikan satu kisah Yang dikirim oleh seorang wanita Yang mahu dikenali sebagai Suhaila Kisah ini berlaku lebih kurang tahun 2007 Di sebuah kampung terpencil di negeri Perak Tak jauh dari kaki bukit yang dikelilingi Kebun getah dan dusun durian Kampung ini walaupun kecil tapi penuh dengan cerita-cerita pelik dan menyeramkan yang sering diceritakan turun-temurun. Suhaila masa tu baru sahaja bernikah dengan suaminya Farid dan mereka berpindah ke rumah pusaka arwah nenek Farid. Rumah kampung lama berdinding papan, berlantai kayu dan beratap zinc. Rumah tu dah lama tak berpenghuni sejak nenek Farid meninggal dunia lebih kurang 10 tahun sebelum tu. Dan sejak berpindah ke situ, macam-macam benda aneh mula berlaku. Malam pertama mereka tidur di rumah tu, Suhaila dah rasa lain macam. Bunyi kerusi ditarik-tarik dari ruang tamu, bunyi seakan tapak kaki berjalan perlahan atas lantai kayu. Tapi bila Farid buka pintu bilik dan soloh dengan lampu, tak ada apa-apa. Tapi malam yang paling Suhaila takkan lupa adalah malam ketika hijabnya terbuka. Nak tahu apa yang terjadi? Malam tu, Suhaila baru lepas solat isyak dan mengaji sedikit sebelum bersiap-siap untuk tidur. Dia letakkan telekung dan hijab atas almari macam biasa. Farid pula masih di luar rumah berbual dengan jiran yang datang meminjam lampu sulo. Suhaila tertidur awal malam tu. Tapi dalam lena tu, dia rasa seolah-olah ada sesuatu yang menyentuh rambutnya. Perlahan-lahan. Lembut tapi sejuk. Dia cuba buka mata tapi badan terasa berat, tak boleh gerak. Mata pun cuma boleh celik sedikit. Dia nampak bayang hitam berdiri di hujung kadil. Bayang tu tinggi, lebih tinggi dari biasa. Dan apa yang lebih menyeramkan, ia seperti sedang memegang sehelai kain putih panjang. Tiba-tiba Suhaila terasa kepalanya sejuk Sangat sejuk Dan dirampak Rambutnya terurai Hijabnya tak ada di kepala Dia cuba menjerit Tapi suara tak keluar Makhluk itu perlahan-lahan menghampiri Suhaila Ia hulurkan kain putih tadi ke wajah Suhaila Tapi waktu itu Farid buka pintu bilik dan lampu dibasang Segala-galanya hilang Farid kehairanan tengok Suhaila berpeluh-peluh dia duduk di sisi isterinya dan tenangan dia. Awak, awak mimpi ke? Suailah mengangguk belahan. Tapi dalam hati, dia tahu itu bukan mimpi biasa. Keesokan harinya, Suailah minta Farid bawa dia ke rumah Tok Bidan tua di hujung kebong. Tok Bidan Siah, orang lama yang dikenali boleh melihat. Bila Suhaila ceritakan apa yang berlaku, Tok si hanya mengangguk pada lahat. Rumah tu suai bukan kosong waktu arwah nenek Farid tinggal. Ada penunggu yang suka pada perempuan. Dan kalau dia dapat benar, dia akan datang dalam bentuk angin dan buka hijab orang perempuan. Suhailah tergamam Tok siah bagi sebutul air penawar dan beberapa helai daun bidara. Disuruh mandi waktu asar dan baca surah Yasin lepas maghrib selama tujuh malam. Selama tujuh malam itulah gangguan makin menjadi-jadi. Ada malam Suhaila dengar bisikkan di telinga. Ada malam terasa seolah-olah ada orang baring di sebelah. Tapi bila toleh, tiada siapa. Farid pun jadi makin muram. Katanya dia selalu mimpi Suhaila berjalan seorang diri di kebun getah tanpa tudung. Malam ketujuh, gangguan memuncak. Waktu tu sekitar jam 2 pagi. Suhaila terjaga sebab terdengar bunyi macam orang mengilai halus dari dapur. Dia cuba gerakkan Farid, tapi suaminya Lena tak sedarkan diri. Suhaila capai lampu suluh dan berjalan ke arah dapur. Semakin dekat, semakin jelas bunyinya. Ketawa kecil mendayu macam suara perempuan. Tiba-tiba dia nampak sosok tubuh wanita berambut panjang duduk atas peti sejuk. Bajunya putih lusuh. Tapi yang paling mengejutkan wajah wanita tu adalah wajah Suhaila sendiri. Dia terjerit dan terjatuh. Bila buka mata, dia dah berada dalam pelukan Farid yang kejutkan dia dari mimpi. Tapi bila tengok ke cermin, Suhaila lihat rambutnya terurai. Hijabnya hilang lagi. Malam itu juga mereka tinggalkan rumah tu, Pindah ke rumah sewa di pekan berhampiran. Sejak itu gangguan hilang. Tapi Suhaila tetap trauma setiap kali dengar suara perempuan mengilai. Namun, rupanya gangguan itu tak terhenti di situ. Dua minggu selepas berpindah, Suhaila bermimpi rumah lama mereka terbakar. Dalam mimpi itu, dia berdiri di luar pagar melihat api menjulang dan dari dalam api itu muncul sosok wanita berambut panjang masih memegang kain putih. Suhaila mula risau. Mereka kembali ke rumah itu untuk memanggil seorang ustaz kampung, Ustaz Harun, untuk bantu tutup rumah tersebut. Ustaz Harun datang malam Jumaat, satu malam yang sunyi, langit mendung. Dia bawa kayu sugi, air zam-zam dan beberapa ayat Al-Quran yang ditulis atas kertas dan direndam. Dia kelilingi rumah tu membaca ayat-ayat ruqyah dan sewaktu bacaan Yasin sampai ke ayat tertentu, tiba-tiba angin kuat bertiup. Langsir rumah berkibar, daun-daun berterbangan. Dari celah tingkap, Suhaila nampak sekelip mata ada bayang putih berdiri di bilik mereka dulu. Ustaz Harun melangkah masuk. Dia duduk di ruang tamu dan berzikir dengan suara kuat. Beberapa minit kemudian, semua jadi senyap. Terlalu senyap. Bahkan bunyi cengkerik pun tak ada. Kemudian, Ustaz Harun bersuara. Rumah ini dihuni oleh makhluk yang jatuh cinta. Dia tidak mahu berpisah, tapi dia tidak boleh ambil manusia sebagai miliknya. Ustaz Harun minta Farid tanam botol berisi air penawar dan kertas ayat Quran di empat penjuru rumah bacaan selawat dilakukan di setiap sudut dan rumah itu ditutup. Sejak malam itu gangguan benar-benar berhenti. Suhaila tidak lagi bermimpi, Farid pun nampak lebih tenang. Tapi rumah itu kekal kosong hingga ke hari ini. Suhaila kata, setiap kali lalu kawasan itu, dia akan pandang rumah tu sekejap dan beristighfar. Sebab dia tahu, benda tu masih ada. Cuma kini ia tidur. Dan itulah kisah Sufailah. Kisah hijab terbuka yang bukan sekadar gangguan tapi satu amaran. Semoga kita semua ambil pengajaran. Jangan lalai walaupun sesaat. Yang gaib itu ada dan mereka sentiasa memerhati. Sekian cerita Pukdin malam ini. Kalau anda suka, jangan lupa tekan like, share dan subscribe channel Himpunan Kisah Seram. Sampai jumpa lagi di malam-malam yang mendatang. Assalamualaikum.